Syarikat Teknologi Kewangan dan Perdagangan Digital Asia Tenggara IOU Pay melancarkan My IOU, iaitu perkhidmatan beli sekarang, bayar kemudian di Malaysia. Kemudahan itu bagi memenuhi keperluan pasaran tanpa tunai yang semakin meningkat di Malaysia dan Asia Tenggara. Ketua Pegawai Eksekutif IOU Pay, Kong Kok Lung berkata, My IOU menawarkan pilihan pembayaran fleksibel kepada peniaga runcit dan e-dagang untuk dimanfaatkan oleh pengguna di kedai dan juga pembelian dalam talian. From the perspective of the consumer, it's a more transparent and budget-friendly way, but they have to be responsible in paying for their high-ticket items. Yeah? This gives the consumer an option to pay for 2 months, 3 months, and 6 months upon checkout with interest-free. Rakyat Malaysia berumur 18 tahun dan ke atas yang mempunyai kad kredit atau debit tempatan boleh mendaftar dan mendapat kelulusan kredit serta-merta bernilai RM1,000. Kredit tersebut boleh digunakan untuk sebarang pembelian daripada peniaga yang diluluskan. Ketika ini terdapat lebih 300 peniaga dalam talian dan kedai fizikal yang menggunakan My IOU.